Baik, terima kasih sahabat saya Dr. Masliha selaku timbalan pengurusi tetap sementara. Saya take over balik. tadi ada yang kata sibuk menyanyi sana sini. Saya jujurnya saya tak pandai menyanyi. Tapi saya boleh cubalah satu rangkap. Saya cuba saja satu rangkap untuk menyanyi. Saya minta maaf kalau tak sedap. Suara saya memang tak sedap untuk menyanyi. Ya? Saya cuba saja satu rangkap. Berpantun insyaAllah boleh. Suri Ram, Suri Ram, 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 Suri Ram di atas kota. Aduhai sayang putri semua, teguh bersama sepanjang masa. Saya tak pandai menyanyi, minta maaf banyak-banyak, saya tak pandai menyanyi. Saya cuba saja ya, saya mohon maaf, saya cuba saja. Baiklah, Alhamdulillah selesai 14 pembahas yang telah membawa ya syarat dengan pelbagai mesej dan kita semua sedia maklum persidangan kita setiap kali perhimpunan agung amnu ini bertujuan untuk mencari titik persamaan untuk kita mencari jalan untuk penambahbaikan. Kita perlu lihat di mana silap kita, apa kurang kita, apa lagi yang perlu kita ubah. Jadi tanpa membuang masa, saya dengan ini menjemput ucapan daripada Wakil Majlis Kerja Tertinggi UMNO Malaysia. Yang berhormat Datuk Suraya Yaakob, dipersilakan untuk menyampaikan ucapan mewakili MKT sekalian. Dipersilakan yang berhormat Datuk. Bertenang, bertenang. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah sadri wa amri wa hlul uhdatan min lisani yafuhu khawli. Yang saya hormati, yang berusaha saudari um, pengurusi tetap sementara, yang saya hormati, uh, yang, berusaha, yang, berusaha, yang, berusaha, yang berusaha, yang berbahagia Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia, Datuk Zahida, yang saya hormati, yang berbahagia, yang berusaha Naib Ketua Pergerakan Puteri UMNO Malaysia, um, Datuk uh, Nurul Amal barisan kepimpinan Exco Putri Amno Malaysia, rakarakan um, daripada Majlis Kerja Tertinggi uh, Datuk Sri Jalal dan juga Datuk Azian, um, puan-puan tuan-tuan uh, perwakilan Putri Amno Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Suraya binti Yakub, Ketua Amno Bahagian Pendang yang juga Majlis Kerja Tertinggi Amno Malaysia. Syukur Alhamdulillah diberi kesempatan dan kesihatan yang baik untuk dapat bersama-sama dengan satu legasi yang sungguh penting yang nampak di depan mata mengujakan mata saya dan juga rakan-rakan majlis kerja tertinggi. Telah tiga dekad saya meninggalkan Puteri AMNO. Dalam masa tiga dekad tersebut, saya telah memegang jawatan Ketua Wanita AMNO bahagian dua penggal, dan sekarang ketua AMNO bahagian. Adik-adik perlu memahami jiwa semasa kita menubuhkan pergerakan puteri ini. Pergerakan puteri ditubuhkan pos 1998. Pos 1998 Ramai orang muda tidak mahu langsung mendengar mengenai AMNO. Datuk Seri Azalina dilantik menjadi majlis kerja tertinggi. Kemudian memegang satu biro yang sungguh unik direka oleh beliau sendiri yang dinamakan Biro Tindakan Sivil. Biro Tindakan Sivil ini terdiri daripada ramai peguam-peguam dan profesional termasuklah doktor-doktor dan juga artis-artis sebenarnya. Dan ia dijadikan satu gerakan orang muda gerakan orang muda ini diperlukan untuk menjadi penarik kepada orang muda dan juga publik secara keseluruhannya kepada AMNO. Ditubuhkan putri AMNO ini sebagai satu gateway dengan izin. Satu pintu masuk untuk wanita muda. Dalam anggapan kami semua pada masa tersebut, Wanita muda mempunyai ruang dan potensi yang sungguh besar untuk menyumbang bukan saja kepada politik negara tetapi kepada amnu itu sendiri. Perasaan gembiranya itu tidak boleh terkata. Kerana pada masa itu satu parti yang begitu besar, seperti parti yang begitu tua di Asia Tenggara, boleh membuka ruang untuk orang muda dan ia kepada wanita muda diberikan peluang sehingga menjawat jawatan setimpal naik presiden itu bukan perkara mudah nak lalui itu memerlukan memerlukan keputusan keputusan yang baik melahirkan kepimpinan-kepimpinan baik untuk Amno itu sendiri. Pada masa itu peranan putri mudah saja. Cari warna yang menarik, cari gaya yang menarik untuk orang muda masuk. Harapan kita mudah kalau wanita muda masuk Boyfriendnya pun akan minat dengan UMNO. Suaminya juga minat untuk UMNO. Dan paling penting, keluarganya juga akan mendengar nama UMNO di dalam rumah masing-masing. Itu saja. Ia bukan untuk kita bergelak ketawa semata-mata. Tetapi nak mendalami intipati perjuangan UMNO itu sendiri. Akhirnya selepas 21 tahun, evolusi telah berlaku. Evolusi bermaksud putri Amnu mesti telah berkembang. Daripada pemulaannya ahlinya adalah 300 ribu, kita berharap ia bertambah. Dan evolusi paling penting yang ingin kita lihat adalah Berapa ramai kepimpinan Puteri AMNO berada dalam wanita dan juga AMNO bahagian masing-masing. Itu evolusi yang sepatutnya berlaku. Dan evolusi itu hanya akan berlaku kalau kita ahli-ahli dan pemimpin puteri bersedia untuk memegang jawatan-jawatan dan tanggungjawab-tanggungjawab tersebut. Ia tidak boleh diberikan begitu saja perlu melalui proses-proses kepimpinan yang baik. Kepimpinan yang baik tidak hanya berada di dalam dewan ini. Kepimpinan yang baik yang kita ingin lihat adalah berapa ramai tertarik dengan puan-puan tuan, puan-puan adik-adik yang memegang jawatan. Berapa ramai Nampak kalau adik-adik pakai tudung pink dia sebut ini mesti putri Amno. Adakah itu berlaku sekarang? 2001 sehingga 2005 tidak ada warna pink di kedai-kedai. Kain-kain pink habis dibeli. Tudung-tudung pink habis dibeli. Ribbon-ribbon pink habis dibeli. Semua fashion-fashion, baju, suit, bag, handbag berdasarkan warna pink kerana masa itu putri Amno menjadi trendsetternya. Adik-adik, itulah dia politik. Kita perlu meletakkan trend ini. Hari ini kita kalah kerana berlaku tren setter yang berbeza dengan lawan kita. Akhirnya kita kecundang. Hari ini kita dengar satu petisyen yang sungguh mengejutkan saya. Ia sepatutnya dibawa dalam bentuk usul dan bukan petisyen. Ya? Saya tahu ia usul yang telah dibawa Kalau kita bersungguh-sungguh Bawalah usul setiap tahun Nah, Bawa lah ya, Usul usul. Ini kemohonan kita Tetapi pada masa yang sama ingin saya nyatakan Kenapa kita perlu mengubah tiang gol ini Kita sedang bermain di dalam padang Tapi sebab kita rasa macam Kita tak boleh skor Kita besarkan gol tersebut ini bukan cara kita. Macam disebut tadi, Putri Amnu adalah dibina dan ditubuhkan untuk menjadi gateway saja, pintu masuk yang memudahkan ramai wanita-wanita muda. Latihan sekejap dan kemudiannya keluar ke mainstream sama ada pergerakan wanita sama ada wanita Amnu ataupun mainstream di bahagian-bahagian. Ia memang patut dijadikan sebagai gateway semata-mata. Puan-puan, tuan-tuan yang saya hormati sekalian, post PRU15 memang menyedihkan kita memahami semua uh, per perbahasan merujuk kepada kekalahan dan sebab-sebab. Dan uh, kalau kita lihat balik ucapan uh, timbalan Presiden UMNO pada semalam, kita akan lihat apa yang ingin AMNO lakukan untuk tawaran kepada rakyat dengan perubahan dalam AMNO itu sendiri. Antaranya adalah untuk kita menyedarkan diri untuk boleh mampu bergerak ataupun bekerjasama dengan orang lain. Inilah intipati untuk putri AMNO bergerak ke hadapan. Ya, intipati untuk putri AMNO bergerak ke hadapan adalah memulihkan diri sendiri masing-masing memulihkan diri sendiri selain daripada institutional change yang kita akan lakukan diri sendiri ini mesti mempunyai keupayaan untuk memimpin mesti ada keupayaan untuk menarik orang lain yang dilihat kekurangannya adalah putri ahli-ahli putri tidak bersama dengan orang luar langsung hanya duduk dalam kepompongnya sendiri ya kita tidak hadir dalam international conferences ataupun conferences putri amno tidak menyuarakan isu-isu wanita muda dengan lebih luas lagi ya bersama dengan orang lain di luar sana jadi kita kita melihat inilah keupayaan putri untuk bergerak ke hadapan dan uh, sekali lagi juga adalah mengenai keahlian kita sebut banyak kali apa yang kita ingin lihatkan adalah kualiti keahlian tersebut. Ya dan saya percaya uh, proses uh, kualiti keahlian dan menilai kembali keahlian akan berlaku di dalam AMNO dan juga pergerakan Puteri AMNO dan lain-lain sayap. ahli adik Puteri Puakahlian yang saya hormati sekalian, sampai masa untuk bercakap mengenai demokrasi di dalam parti sendiri. Saya dengar beberapa pembahas yang menyebut mengenai demokrasi perlu diluaskan. Demokrasi ini sungguh menarik. Di dalam pilihan raya pun ada demokrasi, tapi disebut tadi kalau kita buat demokrasi untuk umur 18 tahun tapi tak dididik mereka, tak diajar mereka mengenai pilihan mereka itu akan memberi kesan kepada masa depan, ia tidak juga memberi kesan. Sama juga seperti itu demokrasi di dalam parti. Presiden Amno tidak pernah menyebut jawatan Presiden Amno tidak perlu dipertandingkan. Malah dalam mesyuarat malih kerja tertinggi pun disebut ahli-ahli majlis kerja tertinggi dia potong saja dia kata kita bukan nak bincang langsung isu ini. Yang dok bawa sekarang ini adalah ramai ahli-ahli, ramai ketua-ketua bahagian sangat concern mengenai apa yang sedang berlaku. Kestabilan negara bergantung juga dengan kepimpinan UMNO. Kalau tuan-tuan telefon baliklah ketua-ketua PAS, telefon baliklah ketua-ketua parti yang lain, semua seronok bercakap mengenai pemilihan parti kita. Dan ini sungguh berbahaya. Kenapa parti yang hanya menang 30 disebut lebih banyak untuk pemilihan parti ini? Pikirkan balik, Demokrasi ini memang baik untuk menyemarakkan pemilihan. Kalau tanya orang lain, saya bertanding setiap kali pemilihan amno. Habis semua jawatan saya pernah lawan. Dari naib ketua puteri Amno Malaysia, ketua puteri Amno Malaysia, naib ketua exco wanita Amno Malaysia, naib uh, Put, wanita Amno Malaysia, ketua wanita Amno. Semua jawatan saya pernah bertanding. Tak nak tepuk ke? Itulah mengenai keberanian, bukan kita takut-takut. Nak tes diri sendiri, masuk pertandingan. Ya. Dalam kepimpinan ini kita pimpin. Ini demokrasi di bawah ni kita nak pimpin, nak didik. Kalau macam mana nak pegang jawatan dalam wanita UMNO bahagia masing-masing ketua cawangan tak kenai, ketua wanita cawangan tak kenai. Mana? mak putri kita pun tak kenal. Apa itu macam mana? Proses ini adalah keluarga AMNO yang besar. Pemilihan di peringkat bahagian, cawangan, bahagian perlu dilakukan oleh adik-adik perlu dilalui dengan baik. Kerana inilah yang akan menguji kepimpinan masing-masing. Tapi kalau kita cakap mengenai, Wah, calon PRU semua bukan muda, tua, tak ada pilihan. Ni nak habaq. 43 calon yang diletakkan oleh presiden dan kepimpinan AMNO. 43 orang calon bawah 40 yang menang hanya banyaklah 3. 3 sahaja. 43 orang kita letak. 3 saja menang. Puteri Amno letak lima. Lima-lima kalah. Ha? Eh? Tu muda tu. Jadi, isunya bukan pasal umur betul. Kita nak letak orang muda tapi kita juga perlu ada kepimpinan sebelum itu. Latih diri masing-masing. Inilah dia tempat nak berlatih ni. Bukan tempat latih nak ambil gambar saja. Bukan. Bukan tak ada siapa masuk lari mega mak lari sana lari sini. Amno ini yang didik saya. Saya tak pernah duduk Amno sebelum saya pergi belajar saya balik universiti habis semua ni. Ada anak baru saya masuk Amno. Amno ni is a very structured party. Dan structure itulah yang beri kita nafas dari tahun ke tahun. Kita hormat ni. Kita tahu siapa kita nak letak kat depan. Kita tahu siapa kita nak sebut dulu. Dan struktur itulah yang menyemarakkan hormat antara kita. Kalau kita tak boleh hormat perkara-perkara itu, maksudnya belum belum ready lah ni platform ni. Tapi tak bolehlah tahan 40 tahun, tak boleh. The readiness must come from you. Willingness to learn. Dengan izin. Learn, learn. Duduk sini untuk learn make up your mind point you sendiri idea sendiri tak boleh ikut-ikut ketua bukan you must have your own stand ini yang kita nak banggakan dengan ahli-ahli putri mempunyai prinsip sendiri prinsip sendiri berani mempertahankan prinsip sendiri ya dan berani membuat action tindakan di atas prinsip itu tak perlu ada wolok jaga tadi adik, tak perlu. Tak perlu ada mama papa jaga, tak perlu. Kuat diri sendiri. Jawatan bukan ya. Jawatan bukan tempat untuk hidup cari makan. Jawatan adalah tanggungjawab. Kerja masing-masing buat. Hari lapang buat kerja politik. Hari ada anak menangis jangan buat. Sebab itu keluarga. Saya ucapkan tahniah pada mereka yang bawa anak-anak ke sini. Bangganya tak ada dah. Kerana dengan usia yang muda itu dengan ada anak yang kecil, kau tunggu sampai 40 boleh bawa cucu pula kot. Eh, tak boleh jadi tunggu tak kat situ. Ya. Eh, jadi tahniah kerana berusaha melapangkan masa walaupun susah dapat jaga suami, dapat jaga anak pada masa sama mempunyai kerjaya masing-masing yang sungguh kita akan banggakan. Puan-puan, tuan-tuan yang saya hormati sekalian, sidang perwakilan sampai situ sajalah ingin saya sampaikan. Saya ingin menyeru adik-adik yang 70% akan keluar. Akan keluar dan duduk dalam mainstream UMNO. Bersiap sedia untuk berada bersama dengan bahagian dan cawangan. Peganglah jawatan di cawangan. Kan, pegang jawatan cawangan tak nak, peringkat bahagian nak. Jadilah ketua UMNO cawangan. Kan hebat. Eh? Kalau ada 10,000 ribu puteri UMNO jadi ketua-ketua UMNO cawangan. Ha. Eh, dalam CV tulis ketua AMNO cawangan baru kita rasa kelas putri AMNO ni. Eh? Ha, jadi semuanya ini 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 bukan platform untuk terus naik. Ini platform untuk melatih adik-adik sekalian. Habis latihan di sini, balik ke bahagian masing-masing untuk berada dan memberi sokongan kepada kepimpinan AMNO bahagian. Nak sokong, bertandinglah di peringkat cawangan, ya. Okey, itu saja. Terima kasih. Um usul tu tak ada. Saya rasa ucapan banyak semua adalah menyokong ucapan dasar uh, ketua sahaja saya berharap selepas ini Putri Amno perlu berhati-hati untuk membawa usul. Ya, kena bawa usul. Barulah perbincangan, perbahasan berlandaskan usul tersebut. Ya, jadi itu saja. Terima kasih. Wabila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.